萤火虫往那飞，我紧紧跟随，飞过河水，朝向梦的光辉。大风吹，草儿飞，你不曾后退。今夜很黑，而我需要你陪。我们不怕累，没想过崩溃，一加一就有两个力量面对。其实梦想一直都在面前，睁开眼睛就能看得见，一步一步就会渐渐更明显。来一起许愿，不管天空多高，路有多远，总会有一个完美终点。欢呼和柴火掌声其实都不远，我们要的只是时间。Wajah yang pudar boleh ditambah seri. Bintik hitam boleh dilitupi. Tetapi gigi yang kekuningan tidak dapat diselindungi. Kini saya temui cara untuk memutihkan gigi saya hingga satu tonus lepas satu minggu. Ubat gigi Colgate Optic White baru dengan formula pengkilap gigi menyulahkan gigi anda hingga satu tonus lebih putih selepas satu minggu. Saya yakin dengan Optic White. Ubat gigi Colgate Optic White baru. Gigi satu tonus lebih putih selepas satu minggu. Woi, kaki mangku. Lembab ah. Balik ah. Awaklah balik. Joe. Asal lapar je lembik. Nah, makan Snickers ni. Okey tak? Okey. Anda lain macam bila lapar. Lapar, makan Snickers. Apabila anda memulakan perniagaan dan mahu dikenali, atau perniagaan telah berkembang dan anda perlu menguruskan kaki tangan, atau semakin maju dan memerlukan lebih sokongan, biarpun anda sudah berada di puncak, kami sentiasa bersama menempuhi cabaran perniagaan anda. Untuk segala keperluan IKS, bisnes lebih mudah dengan TM. Lisa suka ambil gambar. Sebab tu Lisa suka NEX 3N baru. Dengan skrin LCD boleh laras, boleh ambil gambar sendiri macam pro. Cantik kan?